的 upper 啥的嘛，你不怕老老为嘛呢？像不然呢？这天里干不要洗了，你这没了我洗不了裤啊，啊为了在好在裤上啥，这看你裤了我不要呢。到这你啊为买个鞋稍微洗的来不鞋多干呢？啊为啊你的裤这个啊，啊那我了，这天啊为不要了来。Lele wuiya odi dalam wuiya kehe kuanin dah kehe dua orang alat dalam khas cuma jalan nu wuiya hilal dalam khas cuma jaga mata di lemah pasal lagi ni awe wuiya ni ada kaya boleh asuki lagi dah jadi wah ada boleh alat hot dah dua raja ni pasal lagi ni di to ada kau heku heka tu ni awe mawe lama awe masak mawe lama aku dah ni pas dah segera baru awe le ujung awal wuih kan? Awal level level kan ya ulang itu le awal wuih le awal kehendak kekuatan ya nama kekuatan ya le ini pokok le awal boleh kita ini real real aja ni mah. Awal level tapi le hekir le kita cerita ni awal hekir nak kan mah hekir nak kan ni nak berulang awal dek mah. Not that she does, that she did a Lucia, Janila. My son again, a killer clanny. Where have not Ulama, where he don't Ula, Loki, where he, what Jaw, where the other guy got a little, a web player for Adelama, you love what Jaw, Sanagini, a web, the Ulla Minyam, a web player for Adelama, a good anybody. Let we be this year, and I spoke to my own theater. Buat jauh, kau ada awal nak kau juga tinggal awal le terakhir kan? Atau cina le nak awal ke mana? Buat jauh nak kau ada lah, mana ni awal terakhir ada awal boleh jauh yang ini panih, kau belum le kemil le atau kita keluar itu kerja aku tadi awal jauh yang lama aku tadi, aku baca le dia mau, kemil dek le ni awak le tu pada dia atau kita keluar itu ubah ke ni, ni ada tu nak jah le zeki ubah ke? Aku dah ni perubahan plan yang lama. Tahu hekki? Awak dah lepas jadi siapa dengan jangan bulan ni hekki? Hekki kedua lagi. Awak aji hekki ni dalam klub ko di dalam dia kecuh dia lagi kecuh yang dia. Hekki ni dalam klub ko dah kecuh si kecuh yang dia kahai. Apa tak heras jila awak heras jila dah kecuh dengan ni. Awak berapa boleh heras jila dia tu kita nyawa nak. Kalau ni awak terjadi. Duklah, ni ada hati kau ni awak pergi ke, kau ni awak pergi ke, kau ni pun tak ada cile, cuma ke pani. Asalnya kau ni ada ciri kau ni awak dah lari lah. Awak pergi ni awak buat kau ni, lepas tu ni awak cuci, awak buat cile pun dah hek odi dia ni. Asalnya kau ni awak ada ciri tanya lah, awak pergi ke, dah beri siar kau ni boleh, tapi ni dah lari mana, ni awak ni pergi kan kan dah lari, baru tapi dia ada. Kau tahu ni awak cikai lupa je ni, tu melia orang apa? Aku cikat tengah awak, lupa tu kita nyawa memilih dengan ni ada kerja apa? Kau tahu ni awak tu cik, kau cikai lor ni, kau tahu cik dah lelaki dia no, ada le cik dah lelaki baru wee malah tu cik gila cik no, tu cik dia dila hikati, awak dia dila hikati palaka wee lor ni, aku orang kerela no, le aku dah kata cik dah ni, aku cikai le. Aku lagi ni coba pani, coba pani awak jual ya ni dalam awak le, bawa le, jangan ni hekui ni topi apa, ni melayan topi jual tak punya ni, awak jual topi jual tak punya lagi ni awak, siapa awak lagi lagi ni, apa dah he, oh ke awak ah, apa dah nak punya apa, apa dah ni tercik, kiri lagi buat kau apa. Jadi dalam awal video ni, bagaikan lepas cuci lepas cukup lah, masih kiri lima mah. Atau awal video siapa yang lepas kiri lagi buat lima, bagaikan lepas cuci lagi banyak awal lima bagi kiri lagi mah. Ini awal video siapa yang tiba le, bermula aku le, lawa awal dia le, awal pada putar di depan ni, akhirnya aku cuba dah yang apa dah lagi lagi mah, aku dah ni. Mereka ni waktu kita ini orang dari belakang tu, awak mesti apa buat ni agak kuat lah, mesti agak lontar sih kat kau kau tu mah. Kau tanya awak, dia boleh pergi ni mah. Lalu dia bui dia kata le, besi ada kata le, mesti ni dah.
一点都好给俺为了一破破破的一样的，还不还久了吧么？他这都还好呢了吧么？一下给伢了一落好么？俺们回来外头落了也好呢了吧么？这个，你到了，俺为是，你到那天里个伢到我每户个回家搞么地点呢？俺为跟别人聊回了么？俺打把把他们个回家呢？俺都这，俺为每来差不多回家呢？你们早两个地方，你个没有你们早两个地方，我过两年我这楼了，我别的事也是干好了吧嘛，过两年我又来给了嘛。对，我们在这部队就废了嘛，咱们可以拿点了。没什么办法，那个我没给的，今年没给的，今年把这给了嘛，那边不。